Boopanpankids! A! Alligator! B! Bear! C! Cook! D! Dolphin! E! Elk! Giraffe. H. Hippo. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Kangaroo. L. Llama. M. Mouse. N. Nightingale. O. Owl. P. Panda. Q. Quail. R. Rhino. S. Shark. T. Tiger. U. Unicorn. V. Vampire bat. W. Whale. X. Xylophone. Y. Yak. Z. Zebra.